Okay, right. Okay, Assalamualaikum and good morning class. Right, so this is our kelas yang ke berapa dalam minggu kedua. Kita dah masuk minggu kedua. So means that kita ada lagi 12 minggu lagi sebelum you punya final exam. Cepatnya. So far dah start kelas dengan kelas-kelas yang lain ke? Belum lagi. Okay, so saya tak nak tunggu-tunggu dia orang. Kita kena advance sebab saya ada banyak benda lagi nak buat. Alright, so last class saya dah brief a bit on chapter 1. Chapter 1 is regarding computer forensics labs. Okay, so untuk chapter 1 tu kita dah tengok dia punya what is computer forensics lab. Okay, so hopefully you all faham what is apa tu forensic lab, apa dia punya components of forensic labs, okay, and then what are the functions of computer forensics lab, apa requirement and apa dia punya main roles, okay, main roles of forensic labs. Oops. Okay, so bila sebut roles, be careful lah. Roles tu maksudnya apa kelas? Roles. Dia punya, kalau macam kita sekarang ni, your role is as a student lah. Okay, your role is as a student. You punya peranan awak, you punya position awak dekat tempat tersebut. Okay, so in computer forensics labs, so we have a few roles lah. Ada beberapa person in charge. Okay, ada beberapa roles. For example, kita ada apa? Analyst, kita ada what else? Lab manager, betul? Okay, kita ada forensics examiner and banyak lagi. Itu just the three main roles. Okay, technician, itu adalah roles yang penting yang kena ada in cyber forensics labs. Okay, so hopefully you all tak ada masalah untuk first chapter. So once you have forensics lab, okay, awak dah ada lab. Okay, awak dah ada lah, lab dah ada. Okay, so sekarang ni macam mana you nak handle, okay? Macam mana you nak manage, macam mana you nak uruskan evidence yang you bawa masuk dalam labs tu. Okay, yang you bakal bawa masuk dalam labs tu. So that's why kita tengok in chapter 2, evidence handling. Okay, evidence handling maksudnya kat sini, macam mana you handle, macam mana you manage, you uruskan evidence tu daripada the first place, first crime scenes, awak kutip, awak ambil evidence tu sampailah proses akhir, which is you analyse dan juga you documentkan all those evidence record tu. Okay, itu masuk evidence handling, cara you manage the evidence. Okay, right. So kalau you tengok sini, policy and procedure development, evidence assessment, evidence acquisitions, evidence examination, and documenting and reporting. Okay, so all these topics ni kalau you tengok, ini sebenarnya adalah apa yang you kena handle. Okay, macam mana you nak handle, macam mana you nak manage all those evidence yang awak dah collect tu. Okay, so first in in any kinds of cases, in any kinds of cyber crime cases, okay, benda paling penting, tak kisahlah apa-apa pun, apa-apa case pun, apa-apa tempat pun, apa-apa bidang sekalipun, first you mesti ada policy and procedure. Kena ada policy and procedure. Kalau you tak ada policy and procedure, macam mana you nak manage anything? For example, contoh, dekat sini pensyarah kena buat soalan exam. Okay, so adakah pensyarah tu buatlah ikut suka hati, tak ada format, tak ada mula-mula nak kena buat apa, nak kena ada pemeriksa yang kedua tak nak check soalan tu, ke buat terus soalan exam lepas tu hantar, tak ada kualiti lah soalan exam tu. So untuk proses pembangunan soalan exam tu, kita ada kita punya SOP. SOP stand for, SOP tu stand for apa? SOP. Apa SOP? S stand for, kita rasa nak cari marker hitam ni. Dek pula marker hitam. Risau saya kot cakap short-short sendiri kan. So SOP stand for Standard Operating Procedure, or in simple word,
in simple word, SOP tu sebenarnya adalah prosedur lah. Prosedur. So, kebanyakan dalam organisation, dalam company, okay, dia orang ada dia orang punya SOP dia orang sendiri. Okay, SOP untuk apa? For example, dekat college kita ni, SOP pengambilan pelajar. Okay, nak ambil pelajar, belajar kat sini, apa dia punya SOP dia? First, student kena register, kena provide dokumen itu, ini. Lepas tu baru boleh mendaftar. Okay, untuk buat soalan exam, kita ada kita punya SOP kita sendiri. Kita ada kita punya prosedur kita sendiri. Okay, so nak buat soalan exam, first kali kena buat apa? Kena ada JSU. Lepas tu baru boleh buat soalan. Kena buat 2 set soalan. Kena ada skema markah. Itu SOP. Okay, kita punya panduan kita punya guideline. So, do with computer forensic. Sama juga dengan digital forensic. Mesti ada all this policy, kena ada procedure. Okay, so that's why in evidence handling, okay, dalam proses you nak manage, you nak handle, you nak uruskan semua evidence tu, first and foremost, awak kena develop dulu policy and procedure. Kena create dulu policy and procedure. Kalau tak, awak dah ada lab. Even untuk computer forensic lab tu sendiri, kena ada dia punya SOP dia. SOP apa agak-agak? Chapter 1 kita dah create computer forensic lab. Okay, kita dah ada computer forensic lab. Kita dah ada personal in charge. Agak-agak awak lah kan, untuk lab tu itself, apa SOP yang kena ada? Cuba bagi saya satu contoh. SOP. Pemakaian. Pemakaian ke penggunaan? Penggunaan lab tu. Betul tak? Macam you nak masuk lab 2 sekarang kan? Aku salam, sila. Basah ke? Lembab. Baju awak lembab ke awak yang lembab? Tak boleh cakap begitu. Okay, alright. So, apa tadi? Lab 2 kita kan? Okay, lab kita sekarang ni. Agak-agak awak kan? Apa SOP untuk menggunakan lab ni? Tak boleh bawa masuk botol air. Kena guna PC dengan proper. Jangan tarik-tarik kabel sesuka hati. Itu one of the SOP. Procedure. Okay, so sama juga dengan computer forensic lab. Okay, untuk lab computer forensic tu itself, kena ada dia punya prosedur penggunaan computer forensic lab. Okay, itu baru prosedur untuk menggunakan lab. Belum lagi prosedur untuk menggunakan forensic tools. Ingat, okay, apa saja, any kind of process, apa saja proses yang berlaku dalam computer forensic labs tu, kena ada SOP dia. Kena ada dia punya prosedur dia. Kena ada dia punya policy dia. Boleh? So that's why untuk computer forensic lab, you must develop a policy and procedure for every single process. Proses yang terlibat kena ada. Okay, policy and procedure. Right? And number 2, okay, in evidence handling. So bila sebut evidence handling, apa tu proses? What are the process involved? Proses apa yang terlibat dalam evidence handling? Evidence handling tu maksudnya pengurusan evidence tu. Maksudnya you nak uruskan evidence yang you ambil dekat crime scenes tu. Okay? So what are the process involved? Okay? Instead of, selain daripada you develop policy and procedure, apa lagi proses yang terlibat? Assessment. Okay? Evidence assessment. Assessment ni maksudnya apa? Apa maksud assessment tu? Evidence assessment. What does it mean by assessment? Assess. Risau saya takut shock sendiri. What does it mean by assessment tu? Nilai. Jangan confuse Access and assess. Assess means you menilai evidence awak. Access, Bob access to lab tu. Maksudnya, Bob masuk lab tu lah. Access, dia masuk lab tu. Tapi kalau assess ni maksudnya, you nilai. Okay, so second step, okay, lepas you dah develop all those policy, all those SOP, awak kena buat evidence assessment. Nilai dulu evidence tu.
evidence tu, boleh tak kita jadikan evidence tu sebagai evidence? Boleh tak kita guna that kinds of evidence untuk bawa masuk dalam court? Itu masuk evidence assessment. Okay, so once you have assess, nilai evidence tu, dia punya relevancy of evidence tu, barulah kita akan buat acquisitions. Acquisition, dia ada C dengan S kan, acquisitions tu. Okay, so what does it mean by evidence acquisitions? Saya nak sebut acquisitions. Apa maksud tu acquisitions? Acquisitions. You kumpul, you nak acquire, awak nak dapatkan, nak retrieve. Itu evidence acquisitions. Okay, you dah nilai. Bolehlah kita guna evidence A ni. Kita ada evidence A, B and C. Okay, 3 evidence kita ada. Okay, first step you must assess. Nilai dulu. Okay, A ni, evidence A ni sesuai ke tak untuk kita jadikan sebagai primary evidence dalam proceeding dekat court nanti. Sesuai ke tak? Tak sesuai. B, okay, B sesuai. C pun sesuai. So, this is the assessment process lah. Nilai. Okay, so once you dah nilai, okay, barulah you buat acquisitions. Okay, acquisition. Maksudnya, you akan acquire, you akan retrieve data daripada evidence tersebut. So, okay, you dah retrieve, okay, dah keluarkan dah data. Okay, ini adalah data-data, okay, data-data yang you dah retrieve from evidence source tu. Okay, so next step you nak kena buat apa? Kita akan buat examination. Examination means that you akan nilai lah. Nilai pula. You akan analyse. You akan kaji evidence tu. Okay, so awak dah buat examinations untuk data yang you dah acquire from source. Next, dah ada dia punya data-data, dah ada dia punya maklumat-maklumat penting. So next steps ataupun final step in evidence handling is buat apa? Buatlah documentation, reporting. Itulah proses dia. Okay, so habislah saya dah explain tu, cukuplah chapter 2. Okay, itu a brief introductions on chapter 2. Okay, on how you are going to tak boleh awak pergi kat crime scene, awak dapat evidence, lepas tu terus pergi buat analisis. Buat apa? You examine kan. You awak mengkaji, tak boleh. Awak kena nilai dulu. Sebab banyak bukti. Contoh macam contoh macam apa? Kita ambil contoh. Contoh macam cybercrime, data breach lah contoh kan. Data breach. Okay, data breach. So awak pergi ke tempat kejadian. Jadi kalau awak pergi ke tempat kejadian lah. Awak pergi ke tempat kejadian, ada sebatang pen kat tempat kejadian. So pen tu pun you all boleh jadikan sebagai evidence, bukti. Tapi adakah evidence tu relevant to your case? Dia relevant tak? Dia macam ada sangkut paut tak dekat you punya case awak tu? Kalau asal macam sebatang pen tak ada sangkut paut dengan you punya case, so dia tak relevant lah. So that's why first step you kena buat evidence assessment, nilai dulu. Okay, kalau awak tak nilai, awak kutip, okay ni ada daun. Okay, ni daun ni, tak tahu daun apa, ambil. Ni pun evidence. Lepas tu ada straw, ambil evidence. Apa lagi? Ada cawan, ambil evidence. Semua evidence. So, dia akan jadi beban kepada analis nantilah. Dia punya forensic analyst tu. Beban apa? Banyak sangat evidence yang you kena kaji. Okay, so bila you buat evidence assessment, penilaian evidence tu, at least awak nampak, awak dah narrowing, awak dah kecilkan scope untuk awak nak analyse evidence tu. Okay, kalau banyak sangat, awak pun pensan sebab terlalu banyak sangat evidence yang you have to analyse. Okay, alright. Okay, so this is the outcomes of this chapter 2. So at the end of this chapter 2, make sure you achieve all these 3 lah. Awak boleh explain key policy and procedure. Okay, macam mana you in order to develop an SOP, awak nak create procedure, awak nak create policy. So
Apa dia punya keperluan dia? Apa dia punya requirement untuk nak create all those procedure, all those SOP, all those policy. Okay? So kalau awak boleh explain that, dah capai dah first topic learning outcome. Topik bukannya course learning outcome. Okay? Number two, if you are able to select any appropriate method, method untuk acquire, untuk examine digital evidence. Okay? Contoh, saya bagi evidence ni, yang ni kena pakai autopsy miss. Okay, saya bagi yang ni pula. Oh, ini kita kena buat imaging dulu. Kena buat imaging dulu pakai FTK imager. Okay, ni bukti ni sebelum kita copy, sebelum kita duplicate, kita kena buat hashing dulu. Okay, nak make sure data before and after tu match. So that kita tahu data tu tak diubah sesuai. Okay, so kalau you are able to select the method, apa method yang sesuai untuk nak acquire evidence, untuk nak examine the evidence, so you have achieved the second TLO, topic learning outcomes. Okay, and the third one, document and report evidence handling activities to maintain accuracy and legal admissibility. Kalau you are able to document, awak boleh buat report, you are able to document any kinds of evidence, awak dah achieve the third learning outcome. Boleh cakap tu? Itu baru mukadimah. Okay, tapi rasanya based on the first subtopic tu, I think awak dah nampak kot dia punya flow untuk chapter 2 evidence handling ni. Okay, alright. Okay, ini just an introduction untuk evidence handling. Cuma kat sini dia mentions that evidence handling is a critical component. Kenapa evidence handling is considered as critical component? Benda penting, komponen penting dalam crime punya case, cyber crime case. Kenapa evidence handling ni penting? Senang. Evidence mudah corrupt, okay? So you have to handle the evidence properly lah kan? So that's why evidence handling tu kita anggap dia sebagai satu komponen yang penting. Okay? Alright. Ingatlah bila sebut evidence handling maksudnya you have development of policy dan juga prosedur. Awak ada evidence assessment, awak ada evidence acquisitions, awak ada evidence examination, awak ada document and reporting. Itu adalah the flow of evidence handling. Boleh baca kan? Dulu cerita nak jadi doktor. Okay? Alright, so kita start with the first steps in evidence handling, which is policies and procedure development. Okay? You as a lab manager, as a forensic examiner, forensic analyst, okay? One of the main important components dalam computer forensic lab is you have to have an SOP. Kena ada SOP, kena ada policy. Apa benda pun yang you buat mesti ada SOP, mesti ada policy. Okay, so that's why kita ada satu step yang kita panggil sebagai policy and procedure development. Okay, so digital forensic lab must operate within strict legal, ethical, benda penting antara benda yang penting, and procedural boundaries. Okay, so lab forensik tu bukannya macam lab kita sekarang ni. You boleh masuk suka hati, betul, sambil-sambil tu sambil boleh isap pot, sambil-sambil boleh bawa botol air masuk, tak. Okay, so untuk penggunaan lab forensik tu, you have to develop a procedure, dan prosedur awak tu mestilah strict legal, mesti ada unsur-unsur ethical, dan mesti ada procedural boundaries. Apa benda tu tak faham, tengoklah kat bawah ni bahasa Melayu. Okay, dia punya SOP dia mesti strict, ketat. Okay, kenapa?
To ensure consistency, transparency bahasa Melayu panggil apa? Telus. Telus. Okay, telus. And defensibility. What does it mean by defensibility? Kenapa you punya SOP awak tu, yang you develop, okay, dia punya main function atau main objective dia to ensure defensibility. Apa you faham with defensibility in forensics investigation? Defensibility of the evidence. Okay, awak handle satu case cyber lah, okay, cyber punya case. So awak nak bawa case tu ke mahkamah. Okay, awak nak menang dalam case tu. Apa benda, apa komponen yang you have to have, yang awak kena ada, so that you can defense kat situ. Benda apa? Awak kena ada evidence, betul tak? Evidence yang kukuh. Okay, so untuk nak make sure evidence awak tu manage properly, awak kena ada procedure, you kena ada policy. Okay, so untuk part defensibility tu, kenapa you kena ada policy and procedure development? Kenapa? Untuk case ni lah. Defensibility, masa you masuk court nanti, you boleh defend. Okay, benda ni, ini betul. Ini adalah bukti yang menyatakan bahawa dia ni membuat case ini. Itu masuk defensibility. That's why there is the need for policy and procedure development. Boleh? Setakat tu? Okay, alright. Okay, kita tengok what are the components of policy and procedure development. You nak create policy. Okay, sekarang ni awak sebagai lab manager dengan kerjasama analyst untuk forensic labs tu. So you dah create you punya first lab awak. Awak dah create first lab awak. Ini you punya projek awak tu. Okay, so awak dah create you punya lab, semua hardware, software semua available, semua dah ada. Person in charge, technician semua dah available, dah ada. So sekarang ni yang tak ada adalah policy, prosedur, penggunaan lab, penggunaan tools, okay, prosedur siapa saja yang boleh access to forensic rooms tu, forensic labs tu, dan any kinds of policy. Okay, so you nak create, you nak develop, awak nak buat prosedur tersebut. So apa komponen you kena ada? First, chain of custody. Faham kot maksud chain of custody tu? Apa tu? Without referring to the notes. Documentation of pemegang. Okay, maksudnya chain of custody ni maksudnya you punya satu documentation, you punya track record. Track record awak. Kalau awak pergi ke tempat kejadian, crime scene tu, the first thing awak jumpa first evidence, awak kena record. Evidence ni jumpa dekat tapak ini, dekat lot itu, pada pukul ini, pada masa ini, pada tarikh ini, pada saat ini. Ada tak saksi? Ada. Itu you punya track record awak tu, daripada starting awak collect evidence dekat tempat kejadian sampai you bawa pergi analyse dekat forensic lab. So itulah chain of custody. You punya documented process, awak punya track record of evidence tu, daripada awak kutip sampai awak analyse sampai awak masuk dalam courtroom. Itu chain of custody. Boleh? Documented process. Track evidence from collection to courtroom presentation. Okay? Alright. So untuk you nak create this documented process ni, you have to follow these 3 step. 3 step. Okay, 3 step untuk create chains of custody. So first step is documentations of collection. Tak nampak. Okay, documentations of collections. Itu first step untuk chains of custody. Yang kedua, signatures and witnesses. Okay, tanda tangan
dengan saksi. Okay. Dan yang ketiga, step yang ketiga in chain of custody is transport and storage procedure. Okay. Documentation of collection. Tengok sikit apa tu. Okay. At the times of evidence collection, okay, personnel must document the exact location, date, time. Apa lagi? Information yang you kena collect. For example, apa lagi kat sini? Serial number, device type, and apa je lah. Apa saja information, apa saja data yang you boleh dokumentkan based on bukti tu, aku tip semua. Record kan. Okay, so itu first step in chain of custody, documentation of collection. Alright, so lepas you dah documentskan everything, step number 2, you kena buat apa? Signatures and witnesses. Sign. You sebagai orang yang kutip that evidence tu, you have to sign a custody log. Kena ada, jangan tulis je. Kena ada bukti, ini you yang record. Okay, untuk witnesses ni, ini untuk case yang high profile punya case. Okay, untuk high profile punya case, you required there, okay, you require to have a witnesses, kena ada saksi. Okay, kalau tak, cukuplah setakat you sign you punya record tu. Okay, itu yang kedua untuk chains of custody. Yang ketiga, transport. Okay, awak dah collect, okay, awak dah ambil evidence, awak dah sign record awak. So sekarang ni nak buat apa? Berdiri terpacak kat situ saja ke? Tak. Awak nak bawa evidence awak tu balik ke lab lah kan? Okay. You are going to transport. Awak nak bawa evidence pergi ke lab. Bawa saja ke? Bawa dan simpan dalam lab awak tu. Okay. So kena ada the third step untuk chains of custody, which is transport and storage procedure. Kena ada prosedur untuk itu. Okay, so evidence should be transported in non-tampered evidence container. Faham kot maksud dia kan? Non-tampered evidence containers. Apa maksud tu? Tempered glass. Tempered glass. Apa tu? What does it mean by non-tampered evidence container? Container tu pula, you kena seal, you kena label with unique identifiers. So what does it mean by non-tampered evidence container? Okay, awak pernah tengok tak cerita CSI apa semua tu kan? Kat tempat kejadian, dia orang ada bawa dia orang punya plastik dia orang tu kan? Plastik. Tak pun kalau ada evidence yang agak-agak macam sensitif sikit, you letak dalam satu box for example. Okay, tapi selalunya polis dia akan letak dalam beg plastik tu lah kan. So beg plastik tu adalah contoh containers dia. Okay, contoh containers. So you punya evidence tu seal dan juga labels with unique identifiers. Kenapa you have to label it with unique ID? Why you have to label and seal the evidence with unique ID? Betul lah tu. Okay, unique ID. Sama juga macam you all. You all ada you punya unique ID dekat KTAC, which is your metric number. Kan, metric number awak. Kalau tak, saya nak bagi markah 100 untuk subjek computer forensic analyst, computer forensic ni. Nombor ni, nombor Bob. Nombor yang sama tapi nama Bob dengan nama Daniel. 100. Satu lagi markah kosong. Nak bagi kat siapa? Okay, that's why you need to have a unique ID. Alright? Okay. Itu transport. Ini in terms of transport. Okay, the way you nak carry your evidence to forensic lab. And second one in terms of storage. Okay, untuk penyimpanan. So the storage environment must be monitored. You nak monitor storage tu dari segi apa? Dari segi dia punya temperature. Okay, dari segi dia punya humidity. Humidity tu apa? Kelembapan. Okay, sebab apa? Sebab apa you have to control all those
temperature, you have to control all those humidity tu. Kenapa you have to control that? Supaya evidence tu dia tak rosak, tak apa orang panggil, berubah lah. Okay? Alright. So itu steps untuk apa tadi? Change of custody. Okay. Second components in policy and procedure development is SOP. Okay. Tadi awak baru track the record. Awak baru documentkan dia punya process of tracking the records. Okay. Next ataupun second components of policy and procedure development is SOP. You have to create an SOP for evidence handling. Ingat lagi tak tadi saya ada sebut evidence handling ni apa? Apa tadi evidence handling? What are the process involved in evidence handling? First apa? Policy and procedure development. Second, evidence assessment. Lepas tu you kena buat apa? Evidence at what? Acquisitions. Okay. Lepas tu yang keempat, evidence examination. You examine, you analyze, and the last part is you have to document. Okay, documentation and reporting. Okay, so SOP for evidence handling. So you have to create SOP for evidence handling, which include the following process. So ini adalah proses awak nak create SOP for evidence handling. Okay. First, reception and registration. Kena ada pendaftaran juga evidence awak tu. Bukan awak saja yang masuk ke college kena register. Okay. Evidence pun you have to register. Okay, register. Evidence is log. L-O-G-G-E-D. Log here maksudnya awak log lah. Awak recordkan. Masukkan dalam buku log, for example. Okay, so you have to log the evidence upon receive. Masa you dapat evidence tu terus log. Jangan tunggu-tunggu. Sebab masa itu penting. Betul tak? Bukan masa itu mas. Masa tu penting. The time you receive, dia include hours, minutes and second. Okay, saat pun penting. Ingat, bila sebut kes-kes jenayah, kes-kes yang melibatkan proceeding dekat court, saat tu pun penting. Saat, bukannya SAAD. Saat, second. Okay, masa tu penting. Alright, so you have to log the evidence, assign a case number. Ini selalunya dalam autopsi. You pernah guna autopsi kan? Dalam autopsi kan masa you nak retrieve data, retrieve data, awak kena masukkan dia punya case number, betul tak? Okay, kat mana you nak simpan and so on. Siapa yang akan analyse punya data, itu dalam autopsi. Okay, muncul dalam autopsi tu dia dah list down apa requirement, apa information yang you have to enter. Okay, untuk evidence tu. Okay, itu first steps in evidence handling process, reception and registration. Second, storage security measure. Bukannya you nak ukur storage. Okay, storage security measures ni maksudnya siapa je yang boleh access to forensic labs. Okay, so you have to have an SOP. Kena ada SOP untuk storage security measure. Okay, nak masuk labs ni hanya orang ni saja yang boleh access. Okay, technician pun boleh masuk, tapi apa je yang dia boleh access. Okay, apa saja dia punya roles yang dia boleh access. Ingat, walaupun technician, lab manager, siapa lagi, forensic examiner, analyst, dia orang semua ni ada access to forensic lab, it doesn't mean that semua dia orang ni ada access yang sama. Tak kan? Okay, for example, macam technician, adakah dia boleh guna forensic tools? Tak boleh. Tak boleh . Technician, dia just monitor je, pastikan tools tu berfungsi dengan baik. Tapi dari segi nak menggunakan tools, dia tak ada access to that. Okay? So, only authorized personnel have access to storage area.
Okay, so bila sebut diorang ni saja yang ada access to storage area, so what kinds of access yang you nak bagi dekat diorang ni? Macam mana you secure kan dia punya access tu? Okay, access ni yang atas ni. Macam mana you secure kan dia punya access by all these personnel to forensic lab? Salah satunya with multi-factor authentication system, pakai biometric access ke, apa panggil apa? Face recognition ke, okay, ataupun apa je lah. Okay, so you have to documentkan all these security measures ni dalam SOP. Kena create SOP untuk storage security measures tu. Kena create. Okay. Handling and use policy. SOP should specify the conditions for using the evidence. Even awak nak guna evidence tu pun you kena specify, you kena nyatakan macam mana nak guna evidence ni. Sebab tu pernah dengar perkataan wording handle with care. Kat kotak-kotak tu kan. Okay, itu dia punya SOP untuk nak bawa kotak yang ada barang. Okay, so sama juga macam case forensik. Okay, untuk case forensik, evidence tu macam mana you nak keluarkan daripada storage, nak kena pakai apa nama? Yang full tutup semua tu ke? Apa benda? Okay. Part of, okay. Kena pakai suit tu ke kena pakai spek mata hitam tu ke, glove kena pakai ke tak? Itu adalah salah satu condition yang you kena tetapkan dalam polisi, dalam prosedur, dalam SOP. Okay? Polisi ataupun prosedur untuk you nak gunakan evidence. Okay, kalau you nak guna evidence dalam storage A ni, you kena pakai full set tu. Sebab apa? Sebab evidence ni dia ada panggil apa? Yang warna kuning tu panggil apa? Chemical. Dia ada chemical punya part. Okay. Panggil apa? Alah, saya lupa lah pula nama datang ada tengkorak tu. Ada gambar-gambar tengkorak tu kan. Okay. So, itu adalah condition. Kena masukkan dalam SOP. Kita baru masuk first step. Policy and procedure policy and procedure development. Okay. So, bila sebut policy and procedure development, maksudnya you have to develop. Kenapa tu? You have to develop the SOP untuk apa je? Apa sahaja. Okay? Bukannya SOP untuk masuk ke lab saja tak? Even untuk nak handle the evidence sekalipun. Okay? Boleh? Alright, sebab benda ni benda yang sensitif kan? Okay? So ini contoh untuk policy and procedure management. You can read on your own. Dia bagi satu contoh case lah. Bukan case, satu contoh isu, contoh perkara sebenar. Okay? If a forensic lab, lab forensik tu, dia dapat satu hard drive yang confiscated. Confiscated ni apa? Yang dia rampas kan? Maksudnya dia orang rampas dekat tempat kejadian tu. So, lab SOP yang awak create tadi tu, and change of custody protocol will govern. Dia yang akan control. Ingat, once awak bawa masuk awak punya evidence dalam lab, automatically dia akan take over. You punya case tu bukannya take over. Maksudnya yang akan menjadi panduan awak adalah SOP dan juga change of custody protocol. Okay, you have to refers to that SOP sebagai panduan awak. Tak boleh, okay, ini evidence, letak kejap atas meja, pergi toilet kejap. Tak boleh. Okay? Alright, itu first process, okay, in evidence handling. So far ada soalan? 9 suku dah. Okay, so kita tengok second step. Awak dah ada polisi. Okay, awak dah cuba letak diri awak dekat dalam forensic lab. Bayangkan awak adalah person in charge, personnel yang involved dalam forensic lab tu, daripada
seawal-awal awak create documentation SOP sampailah you create documentation and reporting of you punya evidence analysis tu. Okay, alright. Second step is evidence assessment, penilaian evidence. Macam mana you nak menilai evidence awak? Okay, saya dah bercakap selama 40 minit based on my recording timer kat sini. 40 minit. Awak nak take 5 dulu kah? Nak take 5 dulu kah? Tak nak, okay, tak apa, saya pun continue lah. Tambah lagi sampai hilang suara. Okay, so evidence assessment, penilaian evidence. Okay, so evidence assessment, kenapa you have to perform, okay, kenapa you kena buat this kind of penilaian evidence tu? Kenapa you kena nilai evidence tu? Okay, so evidence assessment, bateri nak habis ke? Okay, evidence assessment allow forensics to decide the best method. Okay, sebab apa awak kena buat assessment to evidence tu? Awak ada banyak evidence, A, B, C evidence ni. Kenapa you kena nilai dulu? You nilai dulu. Sebab apa? Based on that assessment, based on that, awak boleh decide apa method yang you nak guna untuk nak store, untuk nak handle, store, untuk nak analyse evidence tu. That's why you kena buat evidence assessment. Awak nak identify method. Bukan method je. Awak nak identify tools apa yang awak nak guna. Okay, ingat. Tools, hardware, software yang ada dalam forensic lab tu bukannya murah. Kecuali autopsi. Okay, right? Bukannya semua murah-murah. Alright? Even gaji nak bayar kat personal tu pun bukannya murah. Right? So that's why you have to perform this assessment dulu. Oh, yang tu dia depends pada organisation tu lah. Okay, dia tak sama, tak semua sama. Kerjaan je sama. Kerajaan. Okay, kerajaan sama lah. Kalau swasta tak. Okay. Alright. Okay, evidence assessment. Alright, so dia tengok apa dia punya process of evidence assessment. Okay, so letak diri awak sebagai forensic analyst. Okay, so SOP dah ada. Okay, so sekarang ni awak nak buat assessment of the evidence. Awak nak menilai evidence. Okay, letakkan diri awak kat tempat tu. Okay, so sekarang ni kita nak nilai evidence tu. Apa step-step yang kita kena buat untuk kita nak nilai all those evidence? First, determine evidence relevancy. Relevance. Okay, macam saya bagi tahu tadi tu lah. You have these 3 evidence. Okay, daripada tempat kejadian tadi tu, daripada crime scene tadi tu, kita dah dapat 3 evidence ni. Okay, so first step, berdasarkan kita punya SOP, bayangkan awak sebagai forensic analyst. Okay, berdasarkan SOP kita ni, kita kena buat dulu evidence assessment. Okay, kita kena assess dulu, nilai dulu kita punya evidence ni. Okay, kenapa you kena nilai evidence ni dulu? Sebab you nak identify, awak nak determine evidence relevancy. Okay, dia punya kesesuaian, kerelevanan. Itu tak bahasa Melayu tu. Okay, dia punya relevan tak you punya bukti tu dengan you punya case awak tu. Case kita ni relevan tak? Oh, ini straw ni tak penting untuk data breach punya case. So you dah buang, awak dah narrowing you punya scope. Okay, awak punya scope kajian awak tu, scope analisis awak tu dah jadi kecil dah. Okay, at least you dah tak terbeban lagi. Dia dah tak menambahkan lagi you punya proses nak analisis lagi dah. Okay, sebab you have performed the assessment. Okay, so A tak relevant, B dengan C, okay, ni okay. Right? Okay, yang kedua, you dah determine evidence relevance. Yang kedua, condition assessment and preservation needs. Apa dia? Condition assessment and preservation needs. Okay, kita dah ada all this evidence. Okay, ini kita dah buang sebab dia tak relevant. Macam mana condition dia? B ni condition dia macam mana? Sensitif ke? Data tu, hard drive tu dah hampir-hampir rosak ke?
ke dia once you sentuh dia hilang ke macam mana? Okay, conditions of you punya evidence awak tu. Okay, adakah you have to preserve? Okay, evidence ni perlu tak preservation? Preservation tu apa? Pemeliharaan. Pelihara. Maksudnya evidence ni perlu tak you jaga betul-betul, you preserve betul-betul, perlu ke tak? Contoh. Okay, based on you punya assessment tu. Itu yang kedua. Yang ketiga, planning for data extraction. Okay, ini untuk case kalau ada any kinds of data yang bukan you lah, kita punya orang yang kita tuduh tu, dia dah encrypt ke, okay, so you have to perform any kind process untuk decrypt dia balik, okay, and then daripada hard drive tu, you all nak extract, okay, extract tu apa? Kutip, keluarkan, okay, you punya data-data yang tersimpan dalam evidence tersebut, okay, itu dia punya third process. Ada explanation yang in details kat situ. So first tadi, determine evidence relevance. Okay, kita nak tengok evidence ni relevance or not. So dia mention sini, not all data on a digital device tu, bukan semua, okay, not all data on a digital device is relevant. Ya, bukan semuanya relevant. Okay, that even dalam hard drive tu, okay, hard drive ke, pen drive ke or whatever, okay, not all data tu is relevant to investigation. Okay, so that's why you sebagai analyst, sebagai forensic analyst, you kena buat dulu relevancy punya test tu. Okay, you have to have a goal. You have to have a scope of investigation awak. Sama juga macam you buat projek. Okay, awak buat projek untuk subjek awak. Okay, so awak buat projek, pernah tengok tak dalam documentation dia kena ada scope of project? Ada kan? Salah satu information yang you kena masukkan dalam documentation adalah scope of project. Kenapa you kena masukkan scope of project? Asalnya daripada zaman sekolah pun dah ada perkataan scope project, project scope. Project scope tu maksudnya apa? Objektif. Objektif tu satu, tapi scope dia tu. Scope tu apa? Objektif tu kita punya tujuan kita, tapi dia punya scope dia, scope. Projek awak adalah awak kena buat satu business, okay, business menjual makanan. Okay, itu projek awak, tajuk projek. What is your project scope? Daripada business menjual makanan. Scope, itulah saya nak tahu awak faham, apa yang you faham dengan perkataan scope tu. Betul. Satu lagi tadi tajuk apa? Perniagaan, bisnes menjual apa tadi saya cakap? Makanan. Okay. Menjual makanan tu is very wide. Sangat-sangat luas tu lah. Makanan apa yang you jual? Western food ke? Makanan tradisional ke? Awak jual mi goreng ke? Awak jual apa? So, you have to be specific. Betul tak? Awak kena lebih spesifik. You have to fokus. Kena fokus. Awak tak boleh menjual makanan. Okay, saya nak jual semua lah. Pizza saya nak jual. KFC saya nak jual. Makanan tradisional saya nak jual. Western saya nak jual. Memang pensal lah awak. Sebab awak cover semua makanan yang ada kat dunia ni. Okay? So, that's why you need a project scope. Kena ada scope of project. Scope of project tu maksudnya awak kena kecilkan. Kena fokus. Kena spesifikkan. Okay, untuk projek bisnes menjual makanan ni, saya akan menjual western food. Itulah scope of projek awak. Maksudnya you fokus pada satu je. Satu benda tu. Okay, so untuk you nak determine, you nak identify evidence tu relevance ataupun tak, awak kena ada scope juga. Scope of investigation. Okay,
And you have to have duplication check. Duplication checks, apa tu? Kita tengok one by one. Okay. Scope of investigation. Is the evidence tied to the primary objective? Ini yang macam yang Ifan cakap tadi. Kita punya objektif investigation kita. Apa objektif penyiasatan kita untuk menyelesaikan masalah ini. Okay. So, apa you punya scope? You have to narrowing you punya apa tujuan awak tu. Okay. So, there is a scope. Kena ada scope. Adakah evidence tied to the primary objective? So, evidence awak ni, ini, adakah evidence ni ada sangkut paut dengan objektif awak? Tak ada. Tak relevan. So, buanglah. Okay. That's why you have to determine evidence relevancies tu. Relevance ke tak? Ada sangkut paut tak dengan you punya objektif awak tu? Kalau tak ada, sebatang straw. Kalau tak ada, buang. Okay. Tak relevan. Alright, and then duplication checks. Duplication check, analyst should verify whether similar or duplicate evidence has already been collected. Kalau ada benda yang sama, so kena buanglah, excludekan dia. Alright. Kalau tak, awak kena mengkaji dua benda yang sama lah. Okay. Alright. Okay, next. Condition assessment and preservation needs. Okay. Assessing the conditions of evidence such as damaged hard drive. Okay, hard drive tu dah rosak. Okay. Or malware infected file is essential for determine the acquisitions method. Cakap apa? Condition assessment. Macam mana keadaan evidence tu? Okay, evidence tu dia ada sedikit rosak dan evidence tu ada sedikit malware infected file dalam tu. Okay, so maksudnya kita kena buat apa? Kalau ada benda-benda macam ni, contoh ada malware infected file. So awak nak buat acquisitions. Acquisitions tu apa? Awak nak retrieve data kan? Okay. So sedangkan dalam digital source tu, dalam kita punya source of evidence tu, ada malware infected file. Okay. So kita nak buat apa? Adakah kita boleh terus acquire that data? Ada hard drive ni, ada malware, ada virus, semua ada dalam tu. Adakah kita terus acquire that data? Terus copy ke data tu masuk dalam kita punya backup punya device? Tak boleh lah. Tak boleh. So that's why you need to do a condition assessment to that evidence. Kena nilai lo macam mana keadaan evidence tu. Oh, ini ada virus ni. Dia tak boleh terus copy. Kan habis kita punya forensic lab kita. Okay. So based on evidence tu lah awak boleh decide apa acquisition method yang you nak guna. Acquisition you all faham kan? Proses you nak retrieve data tu. Okay. Kalau you punya device awak tu, evidence tu ada virus, ada malware infected, takkan you just nak download terus file. Habis kan you punya server awak, you punya workstation, punya forensic punya workstation habis. Okay. So bila you dah detect, oh ini ada malware. So kita punya method untuk kita nak acquire, kita nak download, nak copy all those data tu, kita kena ada kita punya device ataupun software khas yang boleh remove dulu malware tu. Baru kita boleh copy, buat turun. Boleh faham tak? Part of, that's why you kena identify apa methods yang you nak guna. Okay, tengok you punya condition. Okay, ni kalau kita buang malware ni nanti kan dia akan affect kita punya data. You ada you punya step-step awak sendirilah. You kena ada you punya justifikasi awak. You kena ada apa lagi method yang you boleh buat so that you punya device dekat forensic labs tu are not being infected, okay, by all those malware ke virus. Okay, dan at the same time data tak alter, tak berubah. Okay, so you as a analyst, as a forensic
certified forensic examiner, you mesti ada you punya methods dia. Alright? Okay, so macam mana you nak assess condition of the evidence tu? Visual inspection. Yang kedua, risk assessment. Risk assessment, apa risiko dia tu. Okay, so first method untuk kita nak buat condition assessment, kita nak nilai condition evidence tu is visual inspection. Analyst check for physical damage or contaminants such as dust, okay, habuk pun, okay, kelembapan which could hinder data retrieval. Maksudnya apa? Jam ni cakap dia suruh get up and move. Sebab saya tak bergerak berdiri, saya dah get up, cuma saya tak move je, duduk kat sini static. Okay, alright, so what does it mean by analyst check for physical damage such as dust, moisture which could hinder data retrieval? Apa maksud tu? Dia check. Okay. Yang boleh apa? Ganggu you punya proses data acquiring. Okay, alright. So visual inspection and then risk assessment. Ini untuk fragile punya evidence. Fragile evidence maksudnya apa? Senang rosak kan? Okay. So untuk case fragile evidence, maybe you kena guna any kinds of specialized tool lah. Cuba cari tengok apa specialized tools yang you all boleh guna untuk macam case tadi lah yang ada yang ada malware tu. Kalau kita remove malware tu, takkah nanti kita akan macam dah ter-remove juga file evidence tersebut kan. So you have to search for any kinds of specialized tools untuk preserve, untuk make sure data tu tak tak berubah. Okay, tak berubah. Okay. Alright. And the third one is planning for data extraction. So awak dah buat apa tadi yang first tadi? First step tadi apa? First step tadi apa? Second step awak check dia punya condition assessment, condition assessment and preservation. Yang first step tadi apa? Saya lupa dah. Determine dia punya relevance ke tak. Okay, relevance ke tak you punya digital evidence tu. Okay, lepas tu awak kena check dia punya condition. Okay, perlukan preservation ke tak. Okay, and the third one is extract lah. Extract lah. You have to plan for data extraction. Okay, so extract lah data awak tu menggunakan any specialized tools untuk data acquisitions. Right? So kat sini contoh dia. Contoh imaging technique. Apa contoh tools yang you boleh guna untuk buat imaging? Contoh tools untuk kita buat imaging. FTK Imager. Tu semua free. Ada tak yang berbayar? Ada tak? Apa beza yang berbayar dengan yang free ni? FTK Imager tu free kan? Semua tu yang 3 tu semua free. Lagi detail kan? So maksudnya baik kita beli je. Betul tak? Tapi so far ada banyak tak feedbacks on yang free sources ni? Maksudnya you tak payah pakai lah free source ni, you kena beli lah, ini lagi better. Ada tak cakap yang free source ni sebenarnya lagi better daripada yang berbayar? Ada tak yang mention macam tu? Ada yang berbayar? Ada? Not juga kalau pakai yang free Okay, tapi free is limited lah. Tapi dia adalah open source kan? Okay, ada soalan setakat ni? Alright, so let's continue. Okay, untuk evidence acquisition ataupun you nak acquire, nak copy, nak download, nak extract you punya evidence. So tadi first steps in evidence handling is you have to develop or you have to create a policy dan juga procedures, right?
Lepas you dah ada all those policy, you dah ada all those SOP, second step you kena buat evidence assessment, tu tak? Okay, you kena nilai you punya evidence tu, relevance ataupun tak, need a preservation ataupun tak. Alright? And the third, okay, once you dah identify dia punya relevancy, okay, you dah check dia punya you dah buat evidence assessment. Third steps is you kena buat evidence acquisitions. Okay, evidence acquisitions. Alright. So acquiring digital evidence involve macam mana you nak acquire evidence awak tu? Caranya you kena create a duplicate of the original data. Awak tak boleh analyze on the original one. Awak ada original punya data, original punya evidence, you tak boleh nak buat examinations tu dekat original punya data. You have to create a duplicate. Sebab tu kita buat imaging tu, forensic imaging. Okay, yang kita panggil sebagai forensic image. Okay, sebab apa? Sebab apa you kena buat duplicate? Kenapa tak boleh analyze je dekat yang original punya evidence? Kenapa you have duplicate? Sebab kita tak nak ini. Okay? Kita tak nak dia punya data alterations tu berlaku. Okay? Kita nak remain dia punya source. Alright? Okay. Alright. So what are the process? Okay, apa dia punya proses you nak acquire evidence? So first, select dulu dia punya methods. You nak guna methods apa untuk nak acquire you punya evidence tu. Second, right protection mechanism. Kena apply, okay, this right protection mechanism. And the third one, data integrity verification, verify. Okay, so actually semua ni ada dah dia punya tools dia. Okay, dah ada dia punya tools dia dah sebenarnya. Alright, kita tengok dia punya first process, first step untuk selecting the acquisitions method. So apa method yang you boleh apply? Okay, apa yang methods yang you boleh apply kat sini? Ada dua, satu yang kita panggil sebagai live acquisitions, yang kedua is static imaging. Okay, two methods. So methods untuk live ni kita buat bila? Untuk evidence yang macam mana? Kalau methods untuk static imaging ni kita apply untuk evidence yang macam mana pula? Okay, so untuk live acquisitions, so this method is used for only active system. Okay, kalau awak tengok kat sini ada RAM. So apa dia punya sifat-sifat RAM? Apa dia punya characteristic of RAM? RAM ni sifat dia apa? RAM ni apa? What is RAM? Tadi dia cakap pasal RAM kan, DDR4, 5 lah. RAM tu apa? Dia adalah akronim dia memang random access memory. Tapi disimpan apa? Okay. Mana dia? Volatile. Volatile tu apa? Awak ada belajar masa ITC tapi bukan dengan saya lah kan. Volatile. Volatile tu maksudnya meruap. Bukan menguap. Meruap. Dia ada volatile dengan non-volatile kan. Kalau volatile tu maksudnya apa? What happened? Okay, tadi Daniel bagi tahu RAM ni dia simpan data secara sementara. Betul? Sementara? Waktu dia tengah guna. Tengah guna kan. So maksudnya lepas tu jadi apa? Kat ROM. Dekat ROM kita punya BIOS kita tu itu yang ROM punya lah. Tapi yang RAM ni, RAM. Macam sekarang ni awak tengah buka slide kan. Awak tengah buka Google Chrome, awak tengah buka, ada benda lain lagi tak buka selain daripada Canva ni? Ada buka jugalah. Ada selain tu game ke ada buka? Sebaik, dia kantoi. Okay, so maksudnya apa yang control that process yang you tengah buka sekarang ni? RAM lah. RAM. So what happen? Okay, lepas you shut down you punya laptop, adakah you punya
Windows yang you buka sekarang ni, you punya Chrome yang you buka sekarang ni, WhatsApp, Telegram yang you buka sekarang ni, dia remain, dia still ada kat situ bila you dah shut down? Tak. Itu RAM kan yang control kan? RAM yang control you dah sekarang ni, you buka browser, buka Telegram, WhatsApp, tapi bila you klik shut down, bila you on balik PC awak, dia akan jadi kosong lah. Itu RAM punya kerja, betul tak? Dia memang simpan data secara sementara. Dan RAM is a volatile punya device, betul tak? Volatile maksudnya dia meruap. Meruap maksudnya bila you off PC awak, you off laptop awak, apa yang you buat sekarang ni hilang lah. Okay? Kalau you buat documentation untuk subjek ni, awak buat report, buka Microsoft Word, awak save. Yang awak save tu pergi mana? Are you sure? Ya, awak save. Okay, awak buat report untuk subjek ni. Documentation kan? Buat report untuk subjek ni. Betul, awak save. Apa kan Microsoft Word? Awak save as report DFC2353. Report tu pergi mana? Dalam RAM kah? Pergi mana? Okay, yang tu cloud kan? Okay, cloud kita tahu tepi kejap. Maksudnya awak save as tu dia pergi ke storage lah kan? Storage awak, which is hard disk awak kan? Okay, hard disk awak. So sekarang ni RAM dia control apa yang you currently operate. You punya apps yang you buka sekarang kan, you buka. Tapi kalau you save as, dia akan simpan dalam storage. Okay, dia tak simpan dalam RAM. ROM tu, tu dah tajuk lain lah tu. So, kita tahu RAM ni adalah volatile punya device. Okay, volatile maksudnya dia meruap. Meruap maksudnya bila you off PC, laptop awak, apa yang you currently open, you punya apps yang you buka sekarang ni akan tak ada lah bila you on balik. Okay, so back to live acquisitions ni, katakanlah di tempat kejadian tu PC tu tengah buka lagi, tengah buka. Okay, dia tengah buka satu apps untuk hacking lah contoh kan. Dia buka hacking apps. Okay guys, kita dah lambat lah. Jom kita balik. Okay, shut down. Jom kita bawa balik harta kita punya evidence ni pergi ke forensic lab. Sedangkan ini adalah bukti awak ni. Komputer ni, laptop ni adalah bukti awak. Bukti si siapa hackers tu dia tak sempat. Dia tengah nak hack. Tengah dah hack dah. Okay, dia dah buka semua hacking tools, semua dah buka. Okay, lepas tu you dah tangkap dah hackers tu. Bukti ni, okay, Ahmad tolong shutdown tu laptop tu, kita bawa balik ke lab sebagai bahan bukti. Tu awak pun tutup lah, shutdown lah. Ahmad bawa kerja. Okay, dia balik buka, mana dia apps yang si hackers tadi guna? Tak ada dah lah. Okay, so that's why adanya live acquisitions tu. Okay, untuk apa? Especially untuk data yang volatile, such as RAM content. Bila sebut RAM content, apps yang you buka-buka tu lah. Okay, kalau data punya content yang non volatile, data tu kita simpan dalam storage, tu tak? Dalam hard disk kita. Kalau si hackers tu dah delete data tu, okay, kita boleh retrieve balik guna kita punya tools. Okay, tapi kalau untuk RAM punya content, awak tak boleh nak buat manually acquisition. Awak kena buat live punya acquisition. Kena buat LOL2 punya acquisition. Okay, sebab RAM is volatile. Bila you shut down, hilanglah bukti awak. That's why you kena buat live acquisitions. So awak kena tahu juga evidence awak tu evidence yang macam mana. Okay, alright. Second is static imaging. Okay, static imaging. So ini untuk yang offline punya storage. Okay, RAM pun storage juga, betul tak? Dia adalah storage device, RAM. Tu kan? Storage device tapi dia volatile. Okay, kalau hard disk pun storage device juga tapi dia adalah non volatile. Data tu tak akan hilang walaupun dia shutdown PC kan. Tapi dia hilang kalau mamat tu delete. Gitu. Alright. So untuk case yang offline punya storage ni, macam hard drive and so on ni, so kita boleh buat static imaging tu dah lah.
Okay, static imaging data acquisitions. Alright? Okay. Second, okay, untuk proses acquiring evidence is right protection mechanism. So during acquisition, okay, masa awak nak acquire data tu, masa you nak copy data tu, make sure you guna right protection tools, right protection device. Okay, so right protection ni dia ada hardware, dia ada software. So ikutlah, depends pada you punya evidence lah, macam mana dia perlukan hardware ke, dia perlukan software ke, ataupun dia perlukan both ke. Okay, so untuk right protection tools ni, selalunya kita guna right blocker, nama dia right blocker. Okay, awak boleh search, tengok macam mana rupa right blocker tu and how it work, macam mana dia berfungsi. Okay, kalau untuk hardware saya pernah tengok lah. Kalau hardware, ada hard disk, so you connect both, so awak boleh start copy lah. Apa function right blocker ni untuk apa? Untuk ensures that no data is returned to the original device during copying. Right protection mechanism. Itu right blocker. Okay, nak make sure kita punya apa-apa saja method of acquisition tu, acquiring, masa you process nak extract data tu, apa-apa saja method yang you guna, function dia ataupun objektif kita adalah nak make sure data yang original tu tak tak berubah. Okay, you tak add on ke ataupun you tak delete ke. Okay, itu kita punya objektif kita. Right? Boleh ke setakat tu? Okay. And the third one, okay, awak dah buat apa tadi yang first tadi? Untuk data acquisition, first awak buat apa? Method. Okay, method, awak select method, live acquisition ataupun buat static imaging. Yang kedua, right protection mechanism, please apply sebab kita takut ada kita punya evidence tu being tampered, kita takut berubah. Okay, and yang ketiga, awak kena buat data integrity verification. So untuk data integrity verification, salah satu caranya you all boleh guna tu lah MD5. Okay, Syah ni pernah guna tak? Pernah guna? Tak pernah guna lagi saya MD5. Okay, so MD5. So apa function MD5 ataupun SHA-1 ni? SHA-1. Okay, so function dia untuk apa? Dia akan buat hash kan? Dia akan buat hashing punya function. So dia akan generate satu digital signatures. So untuk apa tu you buat hashing ni? Kenapa you kena buat hashing ni? Ada tak dalam ni? Ada dalam ni? Ada integrity. Without referring to the notes lah. Awak guna hashing tu untuk apa sebenarnya? Without referring to the note. Evidence to concrete. So dia akan create satu signatures kan? Unique punya signatures. So macam mana you nak tahu evidence to concrete or not tu? Okay. So how you do that? Macam mana you nak compare, oh ini dah ada author ni. Okay, so maksudnya that's why you kena buat dia punya hashing ni kan. Bila you buat hashing, dia akan produce yang before dengan after tu. Before dengan after. So kalau yang sebelum, data awak yang original tu, yang sebelum tu, dengan lepas you buat hashing, okay, mesh, maksudnya data tu tak berubah lah. Gitu. Okay. Right. So itu salah satu cara untuk you nak maintain dia punya data integrity dia tu. Okay. Data tu tak berubah. Right. Ni contoh case lah. Contoh case. And analyst. Okay. Analyst ni dia buat apa? Dia investigate
satu insider trading. Okay, so dia buat apa? Dia kena create satu forensic image untuk laptop, suspect punya laptop. Okay, so dia guna FTK imager. Okay, so dia buat apa lepas tu? Dia akan create a copy, okay, a copy while applying right blocker. Faham tak sekarang ni? Analyst tu dia ada, dia punya evidence dia kat sini adalah laptop. Okay, laptop. Dia ada laptop. So kat sini dia akan guna FTK imager untuk dia buat apa? Untuk buat image. Image kan? Sebab dia tak nak author yang original. Okay, yang dia nak analyze adalah image, bukannya yang original. Okay, so dia dah buat imaging. Lepas tu, instead of imaging yang dia buat, dia juga guna write blocker. Write blocker tu untuk apa? Tertambah data kan? Okay, that's why dia guna write blocker, which is dia punya function write blocker adalah untuk apa? Write protection kan? Okay, write protection. And then dia buat verification juga. Okay, maksudnya dia apply 3 benda rasanya. Dia guna apa tadi? FTK imager yang first, write blocker, dan juga apa hashing punya function kan, hashing punya function. Alright, so 3 benda untuk example kat sini. Boleh cakap tu? Okay, kita proceed lah. Apa ni? RAM. Saya ingat run, lari. Okay. Sementara buka Chrome. Google Chrome. Okay. Boleh buka ke? Ada kadang-kadang kalau laptop kita terforce shutdown ke teristart dia ada recover punya lah. Recover, okay. Itu kalau dia boleh, kalau dia recover. Kalau dia tak recover, habislah evidence. Memang ada. Apa dia? Guna recovery untuk kita punya sistem Windows kita kan, Windows kan ada apa, sistem recovery kan. Kalau kita yang shutdown tu, shutdown maksudnya kita accidentally turn off kita punya laptop, memang dia ada recovery dia kan. Recovery itu memang Windows punya sistem kan, function. Tapi tak setiap masa dia akan jadi begitu kan. So be careful. So awak still kena perform live acquisition jugalah, jangan duduk pergi shutdown pula. Okay. Unless kalau macam saya lah, macam saya suka, kadang saya nak sambung balik buat kerja, saya tak shutdown, saya tutup. Dia macam sleep, yes. Macam sleep. Bila kita on, dia still remain dekat mana yang kita buka lah, last session kan. Okay. Okay, alright. Okay, so the fourth step kita tengok fourth step. So awak dah acquire, okay. Awak baru acquire tau, awak baru collect data tau, awak belum analyze lagi. Okay, awak baru je collect data guna all those tools tadi tu, okay, right broker and so on. Dah ada data, barulah kita buat examination. Okay, baru awak kena analyze awak punya evidence tu. Okay, so examination. Apa itu examination? Exam tu lah macam final exam awak jawab selalu tu. Okay, alright. So exam is a process, okay, is the phase where digital artifacts are extracted and analyzed. Dia punya keyword dia kat sini adalah analyze tu. Analyze, okay, itu examination. So awak nak perform this kind of examinations, so kena ada specific tools lah. Okay, untuk you analyze you punya evidence. Alright, so kat sini untuk you examine, untuk you analyze you punya evidence, you may use a few forensic analysis tools. Boleh guna tools. Okay, tools apa yang you boleh guna untuk nak buat analyze you punya evidence, untuk nak examine you punya evidence.
So kat sini kita ada apa? Encase. Pernah dengar tak? Encase, X-rays, forensik. Saja tak letak kat sini autopsi. Dah common sangat kan? Okay. Encase, X-ray. Cuba cari tengok nanti. Nanti ya. Okay. Cuba cari. Encase tu apa? Free ke berbayar ke tak? Okay. X-ray tu apa? Dia punya function dia sama ke macam autopsi? Kalau awak tengok sini, both encase, X-ray, forensic ni, dia buat recovery. Dia recover hidden or deleted files. Sama macam autopsi je. Cuba cari tengok nanti. Dia open source ke ataupun dia berbayar punya tools. Okay. So using forensic tools. So masa you nak buat examination tu, awak nak buat analyzing punya proses. So ada dua cara kat sini. You nak analyze, okay, you nak examine you punya evidence. Sama ada you buat file system navigation. Maksudnya awak go through lah. Awak ada hard disk tu, so awak navigate each file system yang ada dalam hard drive tu. Navigate untuk cari dia punya hidden ataupun deleted file, ataupun you boleh guna data filtering ataupun keyword search. Pakai keywords. Okay, kalau yang first ni file system navigation, dia akan go through the whole device tu lah kan. Okay, kalau yang seconds ni awak boleh buat data filtering pakai keyword search. Dalam autopsi boleh buat keyword search kan. Ada function. Tapi selalunya yang first step yang kita buat menggunakan autopsi, kita buat file system navigation tu. Kita buat biar dia scan the whole dulu. Biar dia navigate dulu the whole device tu. Okay. And second step nak bagi jadi lagi details, you boleh guna data filtering ataupun keyword search. Okay. Nak go lagi depth, lagi dalam. Right? Ini tengok tengok sendiri. Okay. Second, tadi kita guna forensic tools. Okay, forensic tools untuk nak recover data, untuk nak examine kita punya evidence tu. Yang kedua, awak nak analyze, awak nak examine evidence, nak kaji evidence tu, awak boleh mengguna artifacts punya analysis. Artifacts tu apa? Okay, kalau awak tengok sini, digital artifacts. Okay, digital artifact kat sini, internet history. Okay, internet history, email communication, system log. So, semua ni kita consider sebagai digital artifacts. So, instead of awak guna tools, forensic tools, awak juga boleh guna artifacts analysis. Awak boleh tengok dia punya internet punya history, bila dia punya last login dia buat apa, dia pergi website mana. Itu kalau you tengok, awak buka Google, okay, awak tengok dia punya history dia, okay, last dia buat apa, dia pergi website mana sekian. Itu awak tengah buat artifact analysis. Faham tak? Beza. Kalau awak guna tools, awak guna autopsi, awak guna encase, apa-apa je tools, itu adalah using forensic tools untuk nak examine the evidence. Tapi kalau awak buka Google Chrome untuk pergi dekat bahagian history, itu awak tengah buat artifacts analysis. Boleh nampak tak beza dia? Okay. Guna tools dengan artifact analysis. Kalau artifact analysis, awak tak menggunakan tools lah. Awak just buka apa yang available lah ke depan tu. Just buka dia punya artifacts. Okay. So, contoh kat situ, browser histories. Boleh tengok kan? Okay. Unless awak sejenis manusia yang setiap kali buka Google, sebelum nak tutup Google, awak clear history. Ke tak? Unless awak guna PC yang sharing kan. Kalau sharing, memang kita kena clear lah. Right? Okay. Tengok sendiri lah. Okay. And last sekali, ni last. Last sekali untuk evidence handling is documenting and reporting. Ni benda yang paling penting. Awak buat assessment, awak buat acquisition, awak buat examination,
tapi tak ada report, tak ada record, tak ada documentation, useless lah, sia-sia. Apa saja yang you all buat mesti ada report, mesti ada documentation. So do with you punya project awak dengan assignment awak. Okay, kena ada documentation sebagai bukti yang you buat benda itu. Right? So, perlukah saya explain in details berkaitan dengan documenting and reporting? Kenapa you kena buat documentation? Kenapa you kena ada report? Untuk apa? Tak buat tak boleh ke? Bawa je bukti. Pergi court. Kenapa you kena ada all this documentation, kena ada reporting tu? Untuk apa? Paling-paling penting sekali ini. Court admissibility. Okay, kalau tak ada report, tak ada documentation, bawa pergi court pun, kalau cakap kosong je lah. Mulut je lah yang bercakap. Dokumen tak ada. Okay, that's why apa saja yang you buat kat dunia ni, pastikan ada black and white. Itu nasihat saya. Buatlah apa pun. Benda, tolong fikir ke depan. Kalau aku tak buat documentation ni, nanti in future apa jadi kat aku? Okay, apa saja yang you buat, make sure ada black and white. Awak bagi pinjam duit dekat kawan awak ke, mesti ada black and white. Kalau tak, bila masa aku pinjam kat kau, tak tahu, tak kenal pun. Okay, tolong buat. Belajar daripada pengalaman saya. Tak ada documentation, tak ada report, tak ada black and white, orang tak akan mengaku. Kalau macam chat tak boleh Chat? Chat logs lah. Okay. Macam untuk kes ni sendiri. Okay. Tak apa. Itu kiranya kira black and white lah tu. Black and white tu maksudnya you ada proof kan, ada bukti. Yang payahnya tu kalau you verbal, unless you record. Kan? Apa-apa saja yang you buat kat dunia ni, wujudkanlah dia punya report dia tu, black and white tu. Okay? Alright. So, apa documentation ataupun report yang you kena ada untuk sebagai final punya step in evidence handling, you kena ada change of custody punya documentation. Ini benda yang awal-awal lagi awak kena ada. Okay? Change of custody documentation. Maksudnya you punya log awak tadi tu, you punya track record tadi tu. Okay? Yang kedua, comprehensive forensic report. Ingat, chain of custody tu benda yang mesti ada. Wajib adalah. Okay? So, untuk documentation, untuk reporting, chain of custody punya dokumen kena ada. Yang kedua, kena ada comprehensive forensic report. Ini hasil siasatan awak lah. Okay? Yang chain of custody documentation tu, itu just you punya track record. Masa awak collect evidence, apa semua. Comprehensive forensic report ni adalah hasil you punya examination tadi tu. Masa awak analyse evidence tu. Itu. Okay, so you have kena ada dua kat sini. So untuk comprehensive forensic report, apa dia punya contents dia? Ini just sample lah. Ini contoh ya. Contoh, ini kiranya ini adalah minimum requirement yang kena ada dalam forensic report. Kena ada case summary, analysis, procedure. Okay, masa you buat analysis, you buat examinations tu, apa prosedur yang you guna, kena identify. Betul dia punya result dia. Okay, apa you punya penemuan and conclusion. Ini basic lah. Ini benda asas yang wajib ada. Minimum requirement lah. Lebih, lagi better. Kurang, tak boleh. Sebab ini basic. Minimum requirement. Okay? Alright. So, ada soalan setakat ni? Kalau tak ada, itu saja daripada saya untuk chapter 2. So, chapter 2 tentang apa? How you manage evidence. How you handle evidence. Okay? So, in order to handle ataupun to manage the evidence, first step awak kena ada apa? Procedure. Okay? Kena ada SOP. Kena ada polisi dan juga prosedur. So, nak ada polisi ataupun SOP tu, you kena develop lah. Okay, awak kena develop, awak kena create all those SOP tu. Ada dia punya step-step dia, macam mana you nak develop you punya SOP. Yang kedua, dah ada SOP, nak kena buat apa?
Nilai. Okay, you kena buat evidence assessment. Dah ada bukti, jangan terus analyse. Okay, ni bukti kita. Okay, terus analyse. No, itu adalah satu kesilapan yang besar. Awak kena assess tu. Kena assess dulu. Assess. Access lah ya. Kena assess dulu dan nilai dulu punya evidence awak tu. Ada 100 evidence. Semua sekali kan you nak kena examine? Tak kan? Okay, you kena assess untuk check dia punya relevancy dia tu. Relevance ke tak bukti tu untuk kita jadikan sebagai bukti dalam court nanti. Kalau tak relevan, you kena kurangkan lah. Okay. Yang ketiga, asset lah. Nilai, awak kena acquire kan, acquisition. Okay, awak kena extract lah data-data tu. Extract data daripada source. Okay, so dah extract tu awak boleh guna tools untuk extract data lah. Okay, dah extract dah, dah siap dah acquisition, you kena buat apa pula? Examination. Awak analyse kan, awak analyse awak punya evidence awak guna tools, guna ataupun awak boleh guna apa tadi satu? Apps, artifacts punya analysis kan. Kalau tak nak guna tools, awak boleh guna satu cara yang kita panggil sebagai artifacts analysis. Okay, dah buat dah examinations, dah siap, dah ada data semua, so buat apa? Benda yang paling wajib kena ada, buat report lah ataupun buat documentation. Okay, so apa dua report yang you kena ada? Paling penting awak kena ada change of custody punya documentation. Dan yang kedua awak kena ada forensic punya report. Okay, comprehensive forensic report. Right, so itu untuk evidence handling. Handling sahaja. Alright, secara general. So far ada soalan? Kalau tak ada, saya stop setakat ni. So kita sambung bila ya? Minggu depan. So minggu depan main dulu. Online. So online tu nak buat apa?